بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيا عزيز البصري بمؤسسة إسناد تداوي Kita teruskan pengajian ayat-ayat utama ru'yah dengan melihat surah Al-Ikhlas ayat 1 hingga 4. Kita fokuskan kepada ayat Allahus Samad, Allah tempat meminta. Dekat situlah kita pasang niat kita, dekat situlah kita doa apa yang kita hajati. Surah Al-Ikhlas ini seperti mana Nabi SAW bersabda, apabila dibacakan 3 kali seumpama kita membaca satu Al-Quran. Jadi kita memohon kepada Allah selepas kita membaca 3 kali, semoga Allah merahmati ru'yah kita ini, merahmati ikhtiar kita ini seumpama kita telah membaca satu Al-Quran. Maka sama juga dengan air penawar yang kita buat, kita mohon kepada Allah agar merahmati air penawar itu seperti mana kita telah membaca dengan satu Al-Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد